Ani last day OOTD, besok nak balik dah. Banyaknya anak itik aku ni pulang petang. Hari last ni kami nak mati kedarah makan spring chicken. Kita tunggu ni, tak buka-buka lagi. 3 minit lagi, ni paling untuk buat live. Ini aku tak mau tunjuk lah muka aku ke apakah. Tak kuasa dah. Nak muntah lah. Kalau boleh tak mau pakai baju ni, pakai kena ikat je. The grill, please. Yes, you just head all the way to the outside. One more little bit, I get you. Thank you so much. Where is it? Where is it? Where is it? Mana dia? Ni awak. Kalau Mai sini minta spring chicken. Bukan baby chicken. Baby chicken. Kalau spring chicken tak halal. Baby chicken halal. Apakah passion macam tu? Maksudnya apa? Bengong betul ini. Ya? Cabai ni kami bawa sendiri. Sedap sikit makan ayam tu. Dia pun masuk pinggan ni pengheran. Mana main cabai ni? Weh, ni ada beg baru lah. Cantik ni. Ini ada Gucci. 35 pound. Apa ingat semua Mak Saleh ni cerdik ke pasal buka-buka susu ni? Apa tengok dia ni? Dia pun macam macam capo je. Dah lah plastik. Plastik tu tak apa. Kita tengok. Secondo me ai lati però piacciono, ma non l'ho mai avuto. Yang tak ada kira-kira merelap ni Habib jual punya slipper 8 pound saja sampai tergak. Cantik dah. Cantik. Beli kat Juin satu lah. Kami hari last besok pagi nak balik. Duh. Satu kat ni belanja kami makan. Antak main apartment. Jangan ini pada PS. Liki duk main pun dah main ambil barang semua. Nak makan. Saya bersuai mayang Lena. Eh, Mai duk. Kah? Duduk. Kah? Nanti datang, kita pergi balik. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak.
Kipas kot ni. Kipas aku boleh dismantle. Eh tak payahlah kot, biar je lah. Tak payahlah, nanti nak pasang beg tu kan. Eh kau baring je. Kerana menjadi mihrab sementara aku di London. Bye-bye mihrab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni nak balik dah. Sekejap lagi nak kena pergi airport dah. 1, 2, 3, 4. Dah ni lagi. Labbaik Allahumma labbaik. Ni bukan package haji tau, satu bah. Ni my London je. Ciao. Okay, masih mak-mak nak bagi harta. Terus bawa balik nah. Ni yang punya. Alas. Ni yang turun bawa. Alas. Ni shield sudah bawa. Ini. Ni hang bawa, hang bawa gambar ni ni. Okey, selamat. Tak Cik Tam tak tanyalah kita. No, this one I bring from KL, you know. Amboi kaya sungguhlah baju-baju aku ni semua. Oh, RM30,000 datang ni. Dulu-dulu teringat masa kecil-kecil tu lah. Sebab tu aku cakap hampa jangan putus asa dengan rezeki Allah, dengan qada dan qadar Allah. Dulu aku kecil-kecil pun sama juga, bapak bawa pi round dekat airport je tau. Bukan nak bawa pi melancong, bawa round saja. Besar-besar Ali tu pi ke airport. Lepas tu macam, oh tengok tu mama tengok tu. Wah, dapat tengok ekor dengan sayap kau terbang pun jadilah punya lah seronok. Lepas tu parking turun, jalan-jalan airport je. Lepas tu baliklah macam tu. Manalah nak sangka 10 tahun lepas tu boleh pergi balik naik motorbike macam naik bas saja. Bukan duduk kelas biasa, kelas depan sekali pula tu. Tu lah kata rezeki Allah, kita tak tahu. Jangan kita buruk sangka dengan dia. Kami nak balik dah. Minta-minta apa doa semua nak. Semua selamat sampai. InsyaAllah. Aku juga rimah bila main ke airport. Aku suka airport tapi aku tak suka segala counter-mounter ni semua. Ramai orang. Okay, chop children. Apa? Gate belum lagi. Kita pergi Plaza Premium Lounge. Oh. Eh, jangan. Tunggu dulu. Dia belum sampai. Tapi pampang. Thank you.
dare you sleep on the majesty bed? Stand up, please. Tak boleh. Lovely. Thank you very much. That's brilliant. Assalamualaikum, wahai kamar tidurku. Assalamualaikum, mihrabku.